masih lagi bersama saya dalam Breakaway Destinasi. Lokasi seterusnya di Royal Mulu Resort. Mula beroperasi pada 1993, ia menawarkan pakej percutian lengkap bagi penggemar dan pecinta keindahan alam semula jadi di Sarawak Bumi Kenyalang. Ia terletak berhampiran Taman Negara Mulu yang terkenal dengan khazanah alam tropika. Sudah menjadi tradisi kaki tangan di sini untuk mengalu-alukan kedatangan tetamu dalam sesi taklimat setiap awal pagi. Dalam acara amat bermakna ini, saya sebagai tetamu kehormat diberikan sikit penghargaan. Saya juga berpeluang berkenalan dengan pihak pengurusan dan kaki tangan. What we've been told by the Chief Minister of Sarawak, it's the jewel in the tourism crown. This is an absolute fabulous place. And what we're doing here is not only is it nature's wonderland with the showcase, with the skywalk, we've introduced so many activities like... Get excited, get ready. ATVs, archery, hot air balloons, hiking, biking. The whole world is at your feet here at Mulu. Is Mulu is just an exciting, wonderful destination. And as I said before, do Mulu, do everything, do nothing, but just do Mulu. Bentuk pusat peranginan ini berkonsep rumah panjang yang menjadi identiti Sarawak. Setiap bangunan dihubungkan melalui jambatan bagi membangkitkan suasana tradisi masyarakat setempat tanpa mencecahkan keasrian persekitarannya. Ia menawarkan 188 bilik penginapan dengan 5 kategori iaitu Royal Suite, Crown Suite, Executive Suite, Deluxe Room dan Standard Chalet. Saya berada di bilik Royal Suite. Bilik ini berkonsep moden dengan motif tradisional negeri Sarawak. Biasanya bilik ini menjadi pilihan golongan elit yang mahukan keselesaan sepanjang percutian. Bilik tidurnya dilengkapi kemudahan moden dengan sentuhan warna-warna alam. Perabot rotan melengkapi ruang tamu dan bilik tidur executive suite ini. Bagi yang berkongsi bilik, deluxe room pilihan tepat. Di sini juga disediakan standard chalet untuk tetamu. Ingin meregangkan otot? Royal Mulu Spa menyediakan pelbagai rawatan kesihatan dari hujung rambut ke hujung kaki. Antaranya urutan aromaterapi, reflexology, foot bath, body scrub serta manicure dan pedicure. Bagi tetamu yang meminati aktiviti lasak, anda boleh mencuba rock climbing. Perjalanan anda ke Royal Mulu Resort Sarawak jika tak mencuba aktiviti lasak seperti quad bike sambil menerokai keindahan alam semula jadi. Pindahan ini yang berkuasa antara 350 hingga 550 cc direka bagi menyahut cabaran alam termasuk cerun, lopak berlumpur dan laluan lukis atau berbatu. Perjalanan suka ini menuntut setiap peserta untuk saling bantu-membantu kerana laluan yang ditempuhi sukar diduga. Jarak perjalanan sejauh 4 km ini mengambil masa kira-kira 2.5 jam. Yeah.
Mereka telah melalui satu perjalanan sukar, menyegarkan badan sambil bermain bola tanpa air memang menyeronokkan. Bagi tetamu yang menjamu selera di Wildflower Coffee House, juga berpeluang menyaksikan persembahan tarian Sri Melinau yang diubah dan diselitkan unsur-unsur moden bagi memenuhi cita rasa tetamu menghilang bangsa. Pelbagai menu tempatan dan antarabangsa yang cukup menyelerakan disediakan di sini. Royal Mulu Resort, satu persinggahan di tengah-tengah alam warisan tropika tersebut. Soalan kuis, apakah tagline atau motto bagi Royal Mulu Resort? Pemenang bertuah akan menerima penginapan 3 hari 2 malam di Deluxe Room. Itu tadi 3 paparan destinasi dengan tarikan tersendiri. Ingin merasai pengalaman yang sama? Jangan lupa hantarkan jawapan kuis anda ke alamat yang berikut. Penerbit Graduate Destinasi, Jabatan Majalah, Dokumentari dan Family, Sri Pentas, Bandar Utama 47800 Petaling, Selangor. Sertakan butiran peribadi dan lengkapkan slogan ini. Silakan hidup anda dengan menikmati pengalaman perisian yang lebih bermakna. Bye!